Assalamualaikum, semua welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ini, mana akan main game Roblox Project Playtime. Iman tahu, Iman dah banyak sangat main game ni. Banyak kali dah main game, Iman rasa yang ni dah 2 kali kot Iman main game ni. Ketiga kali, Iman tak sure. Tapi yang ini lain sikit sebab Iman nak cuba karakter baru. Wah, dalam game Project Playtime ni lah, kalau korang nak tengok karakter tu macam mana, ganas tak ganas, korang tengok sampai habis. Okay, stay tune, jom kita main sekarang. Let's go, gang. Dan bersama dengan hari ni kita ada Speed, Ana, Gemembunta, Big Baby, Aris, kita ada Ellie, kita ada Zala, Ana, kita ada Lara, Takif. Okay, macam-macam kat tadi, Iman nak beli karakter baru tau. So, dekat sini Iman nak compare kan karakter Poppy lawan dengan anjing ni. Memang tak sure nama sebenar dia apa. Kalau korang tahu, mungkin korang boleh komen dekat bawah. Tapi berdasarkan description ni, nama dia PG Patch. Patch drops a ball that chases and paralyzes its prey. Be very careful. Manakala untuk skill yang Poppy pula, yang dia akan menggunakan kuasa darkness to vanish and surprise you when you least expected it. Maksudnya dia macam teleport ke? Macam menarik, geng. Tapi dekat sini harga dia pun sedikit mahal. Jadi nak kena dapatkan dulu gem, geng. Alright, gem, Iman nak kena beli 2,000 gem dengan harga 1,000 Robux. Wow. Geng, please make sure korang like video Iman, geng. Okay, Iman habiskan banyak Robux dalam game ni, okay. Yang ni merasa Iman beli yang 500 Robux punya. Kita tengok sekejap. Yes, dan Iman nak beli dulu karakter Poppy. Kita pakai dulu karakter Poppy, geng, dengan harga 1,000 gem. Dan Iman nak terus jadi monster, geng. Iman nak terus jadi monsternya. Monster, okay. So, untuk tempat pertama ni, Iman nak masuk dulu yang first punya project. Project first. Ni project dua mana? Project first. Ini dia project first, geng. Okay. Get ready. Hopefully, Iman jadi. Sekejap. Keluar balik. Iman salah. Keluar balik. Iman lupa nak select dulu. Widi. Iman lupa nak select Poppy tadi. Okay, sekarang baru masuk, geng. Iman lupa nak select tadi, geng. Aduh, sorry. Nasib baiklah Iman teringat tadi. Okay, so mari kita tengok. Tolonglah bagi Iman jadi monster. Iman nak compare kan Poppy dengan yang anjing Patch tadi tu, mana yang lagi kuat? Cuba korang komen dekat bawah. Kalau diorang melawan, siapa yang akan menang? Yang ni Iman nak tengok dulu skill dia lah. Okay, and actually dalam game sebenarnya ada Egg Hunt punya event tau. Iman tahu Iman tak main Egg Hunt punya event tau. Walaupun ramai yang suruh Iman main, buat live dan sebagainya, tapi Iman tak ada masa. Iman tak ada masa nak main. Okay, so adakah Iman jadi monsternya? Kita tengok. Tolonglah bagi Iman jadi monster. Jangan bug ke. Dan Iman jadi anjing ni. Why? Kenapa saya jadi anjing ni? Sedangkan Iman dah pilih untuk jadi Poppy. Yes, ini baru betul. Iman dah jadi Poppy. Those humans have entered your house without your permission. I think they want to steal your torch. Don't let that happen. Korang ingat korang boleh lari ke? Hurry up! Iman nak keluar dari sini. Kalau lah anak patung Poppy ni ada dekat rumah korang, super seram, geng. Hey, brother, geng. Mesti jadi mangsa pertama Iman. Okay. Zala. Hey. Aris. Jadi Iman tak pakai lagi kuasa besar dia. Dia nak tengok dia punya ability, kita pakai R. Sekejap, sabar. Bila dah dekat dengan orang, baru pakai R, geng. Okay, yang pakai je R. Okay. Alright. Boleh kata Iman jadi Halimunan, geng, sebenarnya. Diorang tak nampak tau yang Iman tengah kejar diorang. Iman rasa macam tu, diorang tak nampak. Okay, Iman nampak Ana Gamers. Eh, what's up, Mame Zala? Zala nak pergi mana? Zala. Cepat. Dapat tak ada. Cepat. Main pusing-pusing dekat sini pula awak, Zala, ya. Rasa kan? Itulah main pusing lagi. Okay, siapa lagi dekat sini? Cak. Okay, Iman punya kuasa tengah cooldown sekarang ni. Gabar buntah. Yes, kena rada Ana. Ana ni pandai lari pula. Hey, mari sini. Kucing. Miau. Wait, what? Salah. How? Bukan salah, kamu muntah. Macam mana boleh naik? Macam mana boleh sangkut macam tu, geng? Sedikit pelik sebenarnya, eh. Okay, diorang semua ni hilang. Iman tak tahu ke mana. Mana Big Baby semua ni?
Yoram nyuruh dekat sini, Yoram ini ke atas macam ni. Hei, kucing. Tucing. Kena dah tucing. Hei, gama punta. Mamet, yo. Mas ini. Macam mana lepam macam tu kamu tak? Oh, yes. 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 Lara. Duduk dekat bilik macam tu habis. Ya. Anak-anak-anak. Kamu nak baby. Ya, ya. Big baby. Bantai dia, bantai dia, bantai dia, bantai dia. Mana makan kepala dia. Besar sangat geng kepala baby ni. Okay, mana nampak ada hero dekat depan tu. Yoran semua tengah ni rupanya. Okay, okay, okay. Alright. Dia tak nampak sebenarnya. Hero tak nampak sebenarnya tengah kejar dia geng. Imam pakai kuasa ability tu geng. Ah, kuasa ability yang pening dari Imam nombor satu ni. Nak lari mana? Sumpah seram tu. Scary tu kalau tengok muka dia ni. Ui, Imam tak boleh imagine kalau yang ni anak patung ni ada dekat rumah. Eh, lah, kau dekat diri dia. Aris ni pun berani dia. Oh, tak boleh. Tak boleh bring kalau anak patung ni ada dekat rumah korang. Hei, hei, hei. Hey, selamatkan hero ke tu? Ah, pusing, pusing, pusing. Yo, Imam dah tekan pusing dah pun. Tak kena pula dekat kamu punta tu. Eh, katak dengan kucing. Ah, sama-samalah dekat-dekat Iman. Eh, tapi saya nak katak. Saya nak katak. Saya nak katak. Eh, tak kena pula. Geramnya aku. Hei, katak. Katak rebet-rebet masih sini. Rebet-rebet. Dia orang tak perasan. Iman ikut je ni. Ini siapa pun tak tahu. Ah, surprise. Kucing tu kena surprise macam tu je geng. Tapi yang itu function kalau korang timing nak guna tu betul geng. Serius memang tak tipu. Ih, lari pula si katak ni, geram pula aku. Ha, dah tak ada tempat nak lari kan? Dah tak ada tempat nak lari kan? Yes, Iman. Okay, salah. Mana rambut tak nampak geng. Zala dengan Aris. Iman tahu macam video sebelum ni, Aris dia pandai menyuruh geng. Dia pandai menyuruk. Serius Iman tak tipu. Ah, nampak? Pak dia menyuruk dekat situ je. Gegam Iman. Okay, bentar. Cak, cak, cak. Mana korang nak lari? Ahahaha. Tak ada orang pun. Pandai korang menyuruk eh. Wow. Okay, tak apa. Iman cuba jap pakai kuasa ni. Okay, sekejap. Eh, ini bilik mati Iman. Bukan lah. Iman dah habiskan kuasa Iman ni. Membazir je Iman guna, geng. Oh, tidak. Aduh, tak function pula pakai kuasa tadi tu. Gambar bunta lagi tak apalah. Kita bagilah gambar bunta tu dia lari dulu. Bagi dia bertenang sekejap. Sebab tadi daripada tadi, gambar bunta asyik kena dengan Iman, geng. Iman tak tahulah sebab apa. Mungkin sebab katak tu sedap sangat kot. Nah, sebab tu lah. Poppy ni dia kejar si katak tu. Okay, sekarang ni masa tinggal lagi 5 minit. Iman sekarang ni pun tak kena halang diorang untuk dapatkan kotak tu tau. So that diorang tak larikan diri, geng. Ah, big baby. Big baby. Mana budak tu? Mana budak tu? Eh, kau muntah dekat situ. Pandai dia. Terima. Dia datangkan cari kotak, geng. Cepat Iman, lagi 4 minit, geng, untuk stopkan diorang semua. Okay. Kucing. Kena dah dia. Kena dah kucing. Lagi dua lagi kotak tu diorang kena cari. Yo! Function teruk mak diorang. Okay, sekarang lah masuk untuk Iman aktifkan Iman punya. Iman nampak siapa yang dekat depan Iman ni. Hey! Macam mana dia perasan? Oh! Kena juga Big Baby. Mana muka? Okay, sekejap. Mana diorang? Hey, Laram! Terkejut Laram. Terkejut beruk dia. Ah, tahu-tahu Iman ada depan muka dia, geng. Mana tak terkejut budak tu? Ay, Ana mesti kena. Mesti kena punya ni. Ini mesti kena, serius. Kena dah Ana. Ya, Ana dah kena. Sabar nak cari lagi mangsa yang seterusnya. Mana diorang menyuruh ni. Iman tak nampak salah. Hero hunter Iman tak sure diorang pergi mana. Aris lagi lah Iman tak nampak batang hidung dia, geng. Susah benar nak cari Aris dalam game ni. Memang dia menyuruh betul-betul sorok tu. Takut punya pasal dengan keganasan Poppy ni. Hai Ana. Ana tadi dah kena kan Ana? Nak kena lagi sekali ke? Okeylah kalau itu yang Ana mahukan.
Ana nak lari mana, Ana? Nak lari mana, Ana? Iman rasa dah tiba masanya untuk Iman pakai. Diorang tak ada dekat sini. Mana diorang semua menyorok ni? Okay. Relax. Sabar. Hei, kamu betul. Katak pergi mana? Katak. Baby dah tumbang dah. Satu kotak lagi, seriously? Wait, diorang boleh grab kawan kita macam tu eh? Mesti ni. Ha, kena dah dia. Okay. Dah ke. Wait, diorang dah lari ke diri. They have turned on the train and the intruders want to escape. You must not allow it. Iman tak boleh bagi diorang lepas senang-senang macam tu je, geng. Tak boleh. Ada nak lari ke diri ke? Yo, Big Baby, macam mana dia boleh dekat sini? Diorang empat dah dekat sini dah. How? You fine. Iman hanya perlu stay macam ni je. Salah! Wah, geram ni, Iman! Aduh, brah. Katak tak boleh lari, katak. Tak boleh. Jangan masuk dalam bulan tadi. Tak boleh masuk dalam bulan tadi, katak. Duduk sini. Say bye-bye to your friends, katak. Guna diamond. Several escape. Gambar buta je yang mati, geng, untuk round tu. Sian gila. Korang tak make up pun katak tu tau. Kesian gambar buta. Mati kena bunuh dengan Poppy. Tapi still, diorang boleh kata power jugalah. Sebab ramai yang survive tadi tu, geng. Okay, so korang dah boleh tengok sendiri keganasan Poppy tu macam mana tadi. Dan sekarang ni Iman nak pakai yang anjing ni pula, PG Patch. Tapi sebelum tu Iman nak kena beli sekejap dia punya gem. Iman tak cukup lagi berapa dah ni. Kita beli je lah 500 ni dengan harga 300 Robux. Why not untuk pakai kuasa ni punya pasal, geng. Kita beli. Okay, pergi dekat bahagian character. And Iman nak pilih. Kita dah select dah si anjing warna purple ni. Walaupun muka dia mungkin nampak comel. Dia jeli lidah apa semua nampak macam nak kena belai. Tapi sebenarnya dia ganas, geng. Dia ganas. Korang tunggu sekejap kuasa dia macam mana. Okay. Let's go, geng. Korang dah tengok lah anjing comel Iman ni. Nah, dengan kaki dia. Yang ini merasa dia combine kot. Anjing campur dengan caterpillar kot. Kaki banyak macam ni, geng. Hei, lari mana? Weh, ramai berjemaah kat sini rupanya. Beyblade terus. Kena. Empat orang tumbang yang dekat sini. Hei, Zala, macam mana boleh? Dia ada kuasa current lah, geng. Dia ada kuasa. Yo. Hei, macam mana boleh lepas tu? Berani awak, ay, kucing. Kucing dekat sana tu kejap. Wow. Oh, Iman boleh tepi. Iman berak dekat dia ke, geng? Korang tengok ability dari kuasa macam mana. Dia tali buntut dia. Aris, Iman agak dah. Ada, mesti ada budak menyuruh kat belakang ni. Kena dah. Kena karen buntut dia. Eh, macam mana boleh? Kena dah. Rani dia. Rani, korang masuk dekat kawasan Iman ya. Korang ingat boleh lari macam tu je, Ana? Macam ni. Korang belasah Iman dia. Okay. Diorang dalam mission untuk kali ni. Diorang kena kalahkan Iman, geng. Iman nampak ada baby dekat ujung. Tak apa. Saat ni kena. Tunggu jap. Takim. Au. Acak. Aduh. Sakitlah diorang bantai Iman. Ali. Oh, berani dia. Iman nak begak dekat dia jap. Kena. Aduh, jauh pula si Ali ni. Iman baru nak kentut dekat dia. Ana pun boleh lah. Put. Yo. Function gila, geng, kuasa tu. Serius function. Yo, dia boleh melantun lah, geng, rupanya. Okay. Dia kalah sekali. Iman tak tahu lah dia berak ke apa, geng. Tapi nampak gaya macam berak, geng. Bila sekali mengeluarkan kuasa kentut Iman tu, dia melantun-lantun, geng. Iman punya pop tu. Power. Anjing ni pun. Tu macam kat walaupun dia comel, geng. Tapi dia ganas, geng. Korang tengok muka dia. Ana, mari sini. Ouch. Berani dorang. Dorang semua tengah belasah Iman, geng. Apa yang perlu buat sekarang hanyalah melompat-lompat saja. Kena juga. Berani. Iman nampak ada. Iman nampak. Cak. Lari mana? Nyawa Iman sekarang tinggal 70 lah, geng.
Pandai dia orang semua eh. Nak lari mana? Beyblade. Di mana bagi Beyblade pun. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yang mana tinggal ni je. Seriously gang. Aku cek kat sini. Kena pun awak. Tolong kata kena. Tolong kata kena. Nak kentut ni. Nak kentut ni. Oi, Iman timbar kat mana tu? Alamak, Iman salah aim pula. Dekat atas ni punyalah ramai orang. Ouch, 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 ouch. Yang Iman tinggal lagi 48 gang. Ow, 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 ow. Diorang semua bekerja sama tu yang ni. Serius Iman cakap. OP gila diorang semua. Hey! Hey, lari mana? Yo, Iman dah attack diorang pun. Tapi diorang still tak mati gang. Ali! Ha, kena buat Ali gegam pula Iman dengan Ali ni. Wih, nyawa Iman tinggal lagi 30, geng. Serius lah diorang semua ni. Oh, kena pun. Haa, tu makan dia. Macam mana diorang semua? Nyawa Iman tinggal 30. Serius dia tak tipu. Wih, wih. 20, 20, 20. Nyawa Iman tinggal 20 lagi, geng. Hai, 18. Sabar, sabar, sabar. Kentut, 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 kentut. Haa, oh, kena dah. Kena dah dekat hero. Mati Iman sekejap ni. Serius Iman mati, geng. Serius Iman mati. Nyawa Iman tinggal lagi 8 je, geng. Beyblade, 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 Beyblade. Rasakan, rasakan. Yo, Iman mati gang. You lost. Oh my. Okay lah gang, korang boleh tengok sendirilah. Pendapat korang macam mana? Siapa yang lagi kuat? Adakah Poppy ataupun Anjing Patch ni? Tapi Iman rasa untuk ability, Anjing Patch ni pun function tau. Sebab dia boleh, dia keluarkan bola, dia bukan poop. Dia keluarkan bola tu. Lepas tu dia paralyze kan. Maksudnya mangsa dia lah. Ada satu lagi Iman. Satu lagi apa? Mana ada dah. Iman rasa ini antara yang latest punya. Sebab before this Iman dah comparekan Dash Day dengan Miss Evil Delight. Tapi kalau kata ada lagi karakter baru lepas ni, kita boleh pakai. Sebenarnya banyak lagi karakter yang tak pakai tau. Contoh macam Sunflower ni. Apa ni? Kita ada Daisy, kita ada Brown, kita ada Gatsby, kita ada Boogie. Banyak lagi yang Iman tak pakai. Tapi kalau korang nak Iman pakai karakter ni, compare mana lagi power, korang boleh komen dekat bawah. Okay, benda guys, seperti biasa sebelum Iman endkan ni, jangan lupa like, share and also subscribe juga. Video akan datang. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao.